Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Pada Sabat ini saya akan membawakan sebuah cerita mision yang bertajuk Kemalangan yang Mengubah Hidup, yang telah diceritakan oleh Olga berasal dari Rusia. Olga dan suaminya Roman merupakan pasangan yang baru berkahwin. Mereka sedang bercuti dan menikmati pemanduan di sepanjang kota tepi pantai sebelum menyadari bahwa mereka telah terlepas simpang. Roman memperlahankan keretanya dan membuat pusingan New di tengah jalan raya. Semasa dia membelok, sebuah kereta Mercedes melintas dan melanggar bagian tepi kereta mereka. Kereta yang mereka pandu berputar-putar seakan-akan tidak mau berhenti. Akhirnya, ia berhenti dan cermin tingkapnya hancur serta pintu tersekat. Olga dan Roman terpaksa keluar dari tingkap yang pecah. Mereka tidak mengalami kecederaan, tetapi kereta mereka rusak teruk. Roman memandang kereta Mercedes itu. Kereta itu juga rusak teruk, tetapi pemandunya tidak apa-apa. Apabila polis tiba di tempat kejadian, polis tersebut mengatakan bahwa Roman bertanggung jawab atas kemalangan itu. Roman sangat risau karena ia tahu jumlah uang untuk memperbaiki kereta Mercedes itu tentunya sangat mahal. Dia juga menyadari bahwa insurans yang dimilikinya tidak akan dapat melindungi dan menanggung kerusakan kereta itu. Olga berjalan menuju ke kebun anggur di tepi jalan. Dia berlutut dan berdoa, Tolong bantu kami." Dia membuka matanya dan berdiri. Kereta yang remuk itu tetap berada di jalan raya. Pemandu kereta Mercedes itu bernama Musa. Dia sedang bercakap dengan nada yang sangat keras. "Beri kepada saya semua dokumen kamu. Saya akan mengembalikannya setelah kamu membayar ganti rugi," katanya kepada Roman. Roman menyerahkan lesen memandunya. Musa beredar dari tempat itu bersama dengan seorang rakan yang menjemputnya. Olga dan Roman tidak mempunyai pilihan selain menunggu sehingga kereta tunda datang. Sementara itu, mereka ke kebun anggur untuk berbincang. Sebenarnya sejak akhir-akhir ini terdapat ketegangan dalam perhubungan mereka. Ditambahkan lagi dengan masalah kemalangan yang berlaku, mereka semakin beremosi dan keadaan ini menyebabkan mereka hampir bercerai. Walau bagaimanapun, puji syukur kepada Tuhan karena di saat-saat yang genting seperti ini, mereka sanggup untuk saling memohon maaf dan meminta keampunan daripada Tuhan. Malam itu, Olga dan Roman tidur di tepi pantai. Pada keesokan harinya, mereka telah dijemput oleh Musa untuk tinggal di rumahnya sementara mereka menyelesaikan insurans dan dokumen-dokumen yang lain. Musa sangat terkejut apabila mengetahui Olga dan Roman tidak makan daging, tidak minum alkohol, dan juga merupakan anggota gereja Seventh-day Adventist. Musa mengatakan bahwa seumur hidupnya mereka merupakan orang Adventist kedua yang dia temui. Musa bukan beragama Kristen. Dia memiliki 2 istri. Beberapa hari sebelum kemalangan berlaku, dia telah memaksa istri keduanya untuk menggugurkan kandungannya. "Saya rasa kemalangan itu ialah hukuman Tuhan," ceritanya kepada Olga dan Roman. Dia sangat menyukai kereta Mercedesnya itu
dan membelinya dengan tempahan khas seminggu sebelum kemalangan itu. Roman dan Olga menghubungi rekan-rekan mereka di Zwackski, Rusia untuk meminjam uang untuk membayar kereta itu. Selama 3 hari mereka mengumpul uang dan rekan-rekan mereka terus-menerus menelepon mereka untuk menawarkan lebih banyak uang dan bantuan lain yang mereka perlukan. Musa mendengar panggilan telepon tersebut dan menangis. Musa mengatakan, "Saya mempunyai banyak kenalan, tetapi tidak seorang pun yang menelepon saya untuk bertanyakan kepada saya selepas kemalangan itu. Kamu miskin dan tidak mempunyai apa-apa, tetapi rekan-rekan kamu mengambil berat tentang kamu." Minggu berikutnya, Olga dan Roman akhirnya berjaya membayar ganti rugi kerusakan kereta tersebut. Lesen memandu Roman juga telah dikembalikan. Tahun berikutnya merupakan tahun yang sukar bagi Olga dan Roman. Mereka bekerja keras untuk membayar semula hutang mereka. Walau bagaimanapun, mereka berterima kasih karena kemalangan itu telah menyelamatkan perkawinan mereka, dan Roman bersyukur kepada Tuhan karena dia mendapat pekerjaan baru dengan gaji yang lebih tinggi. Mereka dapat melunaskan hutang mereka hanya dalam masa setahun. "Kami tidak pernah kekurangan apa-apa," katanya. "Tuhan telah menyediakan semua keperluan kami." Olga adalah antara pelajar sekolah pertama yang bersekolah di sekolah Kristen Zwackski, memasuki kelas pertama pada tahun 1993. Dia menamatkan sekolah rendah dan sekolah menengah di sana, kemudian menamatkan pengajian di University Adventist Zwackski. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 akan membantu sekolah Kristen Zwackski membina bangunan sekolahnya sendiri di University Adventist Zwackski. Sampai di sini saja cerita mission kita pada Sabat ini. Tuhan memberkati kita semua. Kolopioi. Azli sangat sedih karena akan berpindah sekolah. Dia sudah bersekolah di sekolah itu sejak tahun 1. Sekarang dia perlu meninggalkan kawan-kawan serta kehidupannya untuk tinggal dengan bapaknya di Sabah. Dia tidak tahu apa yang berlaku nanti, tapi dia berasa sedikit lega karena kakaknya juga akan pulang bersama-sama dengannya. Oleh kerana kakak tiri dan adik tirinya bersekolah di sekolah rendah Advent Marabau, dia pun dihantar bersekolah di sekolah tersebut. Ibu tirinya berjumpa dengan guru besar untuk mendaftarkan dia di sekolah itu dan berpesan untuk memerhatikan anak itu kerana di sekolah lama dia dikabarkan suka melawan guru dan membuli murid-murid lain. Ibunya berharap anak itu akan berubah apabila bersekolah di sekolah itu. "Kita doakan dan usahakan," kata guru besar. Pada hari pertama persekolahan, Azli datang ke sekolah itu dengan perasaan bercampur. Dia melihat sekolah itu sangat jauh berbeza dari sekolah lamanya. Di sekeliling sekolah itu hanya pokok-pokok mangga, kelapa sawit, dan pisang.
Bangunannya tidak dilengkapi dengan peralatan canggih dan kemudahannya serba kurang. Muridnya sedikit, kelasnya pun kecil, guru-gurunya hanya 5 orang sahaja. Namun, satu perkara yang sangat berbeza dia rasakan pada hari itu. Inilah kali pertama dia merasa ada berdoa di sekolah. Dia merasa berlainan apabila pada awal pagi itu murid-murid menyanyikan lagu-lagu mengenai Yesus dan guru menceritakan cerita Alkitab. Inilah kali pertama dia mengalami perkataan worship yang disebut-sebutkan oleh kakak dan adiknya. Tapi apabila masuk ke kelas dan memulakan pelajaran, tabiat lamanya kembali. Dia malas untuk membuat kerja yang diberikan. Dia juga sukar memberi tumpuan karena logat percakapan penyampaian guru-guru yang mengajar berbeza dengan guru-guru lamanya. Dia juga menghadapi kesukaran berkomunikasi dengan kawan-kawan barunya. Ada juga murid yang mempersendahkan caranya bercakap. Saya nak keluar. Hari Jumat itu, guru memaklumkan bahwa mereka akan berbakti di atas bukit. Satu lagi perkara yang tidak pernah dia alami di sekolah lama. Mereka berjalan kaki naik ke atas bukit itu. Azli berjalan paling belakang karena dia tidak biasa naik bukit maupun menyertai hiking. Di rumah lamanya hanya bangunan tinggi-tinggi yang mengelilingi. Istimewanya pada pagi itu, mereka dibahagikan kepada kumpulan-kumpulan dan setiap kumpulan diajar oleh seorang guru. Pagi itu, guru berbicara mengenai sebuah buku yang ditulis oleh Tuhan sendiri sebagai panduan hidup di dunia. Dia sangat teruja karena minggu hadapan mereka akan pergi ke hutan lagi untuk menyambung pelajaran dari buku 28 Cara Tuhan Mengasihiku. On God bless the shore, I fly away. I fly away, oh glory, I fly away. Hallelujah, by and by, I fly away. Dalam perjalanan balik ke sekolah, sekali lagi dia berjalan paling belakang. Tapi kali ini dia ditemani oleh guru besar. Azli tertarik dengan buah biji getah yang jatuh di tepi jalan. Dia memungut beberapa biji getah. Ini kolopioi, kata guru besar, sambil mengambil biji getah yang lain dan membawa Azli berlawan kekuatan biji getah. Apabila biji getah itu pecah, mereka memerhatikan bahwa di dalam biji itu ada sesuatu yang lembut. Lalu mereka juga memerhatikan buah biji getah sesuatu yang lebih keras, tetapi bila tiba masanya ia akan pecah sendiri untuk mengeluarkan biji yang lain. Mereka meneruskan perjalanan kembali ke sekolah dan guru besar membawa Azli bercerita mengenai sekolah lama. Azli menceritakan bagaimana dia telah dibuli semasa tahun 1 dan kemudian pada tahun-tahun seterusnya dia mula membalas kepada murid-murid lain yang lebih muda dan lemah. Semasa hampir tiba di sekolah, guru menasihatkan Azli agar menjadikan sekolah itu sebagai permulaan yang baru. Selepas itu, Azli mula berusaha meletakkan minat di dalam kelas. Suatu hari, seorang rakan kelasnya diejek oleh kawan-kawan lain. Dia menegur kawan-kawannya
agar tidak mengejek gerakan itu. Apabila guru memerlukan bantuan, dia antara murid yang pertama menghulurkan tangan untuk membantu. Walaupun kadang-kadang pelajaran sangat sukar untuk dia fahami, tapi dia berusaha. Guru-guru membantu dia. Satu perkara yang menjadi kegemaran Azli ialah membawa Alkitab ke sekolah setiap hari. Dia gembira mendengar cerita tentang Tuhan. Dia sentiasa membawa buku nota kecil untuk menuliskan ayat-ayat yang disebutkan oleh guru. Pada hujung tahun itu, sekolah mengadakan apta dan minggu doa. Dia mengikuti kelas Alkitab. Dia mahu bergabung dalam keluarga Seventh-day Adventist. Dia mahu dibaptiskan apabila dia berada di tahun 5. Pada masa ini, Azli berada di rumah karena COVID-19 dan dia rindu ke sekolah. Guru-guru menghantar kerja ke rumahnya. Dia berharap COVID-19 ini akan segera berakhir agar dia boleh kembali ke sekolah. Persembahan RM1 untuk pendidikan yang Anda telah berikan pada tahun lepas telah membantu sekolah-sekolah Advent bertahan menampung kos operasi semasa sekolah ditutup disebabkan oleh COVID-19. Terima kasih kerana telah menyokong pendidikan Advent khususnya di Sabah dan merancang untuk memberikan persembahan dengan murah hati.